Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. <tuh> selamat petang. Pengurusi majlis, sekalian rakan-rakan pimpinan, hadirin hadirat yang dimuliakan. Terima kasih selamat datang ke kempen pilihan daya kecil Sungai Bakap. Kempen ini pertama nak kenalkan calon. Bagi yang hadir yang akan menunaikan tanggungjawab dalam kertas undi nombor satu. Kerana lawannya adalah Perikatan Nasional, tentunya dia jatuh nombor dua. Tapi kempen maknanya nak ingatkan kita, calon pilihan yang kita nak rayu sokongan anda semua adalah calon nombor satu, Cikgu Johari. Cikgu Johari, biarpun keanggotaannya adalah keadilan, tetapi pilihan raya kecil ini, kita letakkan dia mewakili calon kerajaan perpaduan. Dengan harapan, bila menang insya Allah mudah-mudahan pada 6 bulan nanti, kemenangan Cikgu Jahari di Don Sungai Bakap, dia akan menjadikan kerusi kerajaan perpaduan di Pulau Pinang menjadi 30. Sekarang 29. Kemenangan Sungai Bakap akan menjadikan Kerajaan Perpaduan mempunyai 30 kerusi daripada 40. Bermaksud kemenangan ini menambah kekuatan kepada Kerajaan Perpaduan Pulau Pinang. Semakin kuat Kerajaan Perpaduan Pulau Pinang, semakin kuat juga didokong oleh Kerajaan Perpaduan di peringkat pusat yang dipimpin oleh Datuk Seri Anwar Ibrahim. Hari ini kerajaan perpaduan ini gabungan tidak kurang daripada 18 parti politik. Paling besar dalam sejarah politik Malaysia. Belum pernah sebuah kerajaan didokong oleh bilangan parti sebanyak sekarang. Bukan saja daripada barisan nasional kombinasi empat parti, Pakatan Harapan kombinasi empat parti, kita juga ada parti-parti di Sabah dan Sarawak kita umumkan ketibaan Cikgu Johari, calon kita yang saya sebutkan nama tadi, calon nombor satu. Terima kasih Cikgu Johari. Baik. Cikgu Johari ambil tempat duduk dulu. Tadi saya bersama dengan Cikgu Johari, bersama dengan Timbalan Perdana Menteri. Jadi saya sampai dulu. Saya pergi Cikgu Jo pula. Ambil tempat dah. Ha? Cikgu Jo saya dah pesan dia. Dia berucap perkenai diri. Ya. Rayu undi perkenai diri. Menjawab dan menjelaskan isu. Biar penceramah yang lain. Saya pesan dia awal dah. Ha? kata ni Alhamdulillah. Dia patuh lah nampak ya. Dia ikut betul. Kita punya format tu. Baik. Satu. Pilihan raya perkenalkan calon. Kedua. Kalau sokong dia, maknanya menambah kekuatan kerajaan perpaduan Pulau Pinang. Kerajaan perpaduan kuat bermaksud dokongan kerajaan perpaduan pusat akan menambah lagi kekuatan yang ada. Bila kerajaan perpaduan itu kuat, bermaksud politik akan jadi stabil. Politik stabil maknanya kerajaan boleh urus ekonomi dengan baik. Politik stabil maknanya bila ekonomi diurus dengan baik, kelebihan manfaatnya bagi balik kepada rakyat cara nak urus ekonomi lebih baik nak pastikan kebajikan pada rakyat boleh kita buat maka perjalanan kerajaan itu bukan saja compact solid united functional tetapi juga dia mesti diurus melalui satu prinsip pentadbiran practice of good governance pentadbiran yang cekap bersih dan tak boleh terlibat dengan ketirisan pembaziran. Yang ini yang Perdana Menteri nak bawa. Dan kita lah melangkah setahun setengah dah. Lepas kita jadi kerajaan. Datuk Sianua angkat sumpah 25 November tahun 2022. 25 November. Tiga hari selepas waktu itu, pilihan rayanya 19 hari bulan. Tapi raya yang tak pernah berlaku dalam sejarah politik kita, tak ada parti yang menang majoriti. Boleh jadi kerajaan sendiri, tak ada. Maka kebijaksanaan yang dipertuan agunglah waktu itu, menjemput ketua-ketua parti, supaya pergi ke istana dan tuanku agung nak dengar sendiri. Setuju atau tidak, oleh kerana tak ada yang majoriti, Kerajaan tak boleh dibiarkan, negara tak boleh dibiarkan terombang ambing. Tak boleh. Kerajaan harus segera dibentuk. Pilihan raya rakyat dah buat keputusan. Tapi tak ada yang dapat majoriti boleh memerintah sendiri. Yang di Pertuan Agong titah mengadap. Nak tanya sendiri, ketua-ketua parti ini setuju atau tidak duduk sekali? Nama kerajaan ini adalah kerajaan perpaduan. Duduk sekali. Maka Pakatan Harapan waktu itu sebagai blok yang paling ramai lah menang 82 dijemput pengurusinya Datuk Sianua dan setiap usahanya Saifuddin Nasution pilah mengadap pada 22 hari bulan Tuan Ku tanya Datuk Sianua setuju tak SPR dah bagi tahu tak ada yang menang majoriti boleh tak Pakatan Harapan bersetuju bersama buat kerajaan perpaduan. Datuk Seri Anwar jawab, ampun tuanku, patik bersetuju. Kalau setuju, pi sebelah tu sign. Kita pun sign. Ah, ha, itu dia. Da. Datuk Seri Ahmad Zahid, Datuk Ma'asan, mewakili Barisan Nasional. Tuanku tanya soalan yang sama. SPR bagi keputusan rasmi, tak ada yang menang. Boleh tak duduk buat kerajaan perpaduan? Datuk Ahmad Zahid pun kata, ampun tuanku, patik setuju. Sign. Lepas itu daripada Sarawak, JPS, Datuk Fadilah, Alexander Linggi, Richard Rayot, masa itu, Aaron, Datuk Aaron, dia dipanggil juga, ampun tuanku, patik daripada Sarawak pun setuju. Semua setuju. Nah. Kemudian sampai giliran Perikatan Nasional Tan Muhyiddin ditemani dengan Datuk Ni Aziz. Ada ah, Datuk Ni Aziz pula dah. Datuk Haji Hadi. Ah, soalan yang sama. Saya mengalu-alukan sahabat saya saudara Rafizi Ramli, Menteri Ekonomi. Terima kasih Raf, ikut hadir lagi? dia pengarah pelaraya dia tak leh tuang. Saya tak faham. Ah, ha, ada masa saya mai, ada masa saya di Kuala Lumpur. tak boleh, dia pengarah pelan raya. Ah, ha, dia tak ada, jenuhlah kita. Baik. Jadi soalan yang sama tuanku tanya. Tan Sri Muhyiddin jawab, "Ampun tuanku, patik tak setuju." Pasal 72 dia menang, Ustaz Adi kata jumlah dah cukup. Kita pun tak tahu kira-kira lagu mana. Cukup maknanya 112. Tapi dah dia kata cukup, dia ampun tuanku tak setuju. Dia pun sign tak setuju. Itu sejarah yang kita jangan lupa. Jadi kalau sebut soal nak jaga perpaduan rakyat, kita buktikan sungguh-sungguh. Kalau sebut nak jaga keamanan negara jangan kucak-kacih, betul-betul kita buat. Satu-satunya dalam sejarah politik kita yang keterakam sampai bila-bila, kena habakkan anak cucu. Atau nasihat yang di-putar Agong pun suruh duduk sekali. Parti yang tak setuju ini ialah Bersatu dan PAS. Dan PAS ada calon pada Pelang Raya Sungai Bakap. Tolong tuan-tuan guna kebiasaan tolak dan jangan sokong dan jangan undi mereka pada 6 hari bulan. Pilihlah calon perpaduan Encik Goh Johari. Ah, mudah. Boleh tak tu? Baiklah. Jelas noh, jelas. Ya. Itu saya Fudin hantar mana? Ya e, aku tahulah aku pi sekali. Siapa dia yang tanya tu? Tuanku sendiri. Ada saksi, ada. Siapa dia? Peguam negara. Nama apa? Tan Sri Harun. Lagi ketua sesi negara. Nama apa? Tan Sri Zuki. Siapa lagi? Speaker parlimen. Nama apa? Azhar Harun. Ada orang lain? Ada pegawai apa istana? Ah, tu dia. Di mana? Di Balerong, istana negara. Jadi, maknanya apa? Dari sudut agama, Allah Ta'ala sebut dah soal bersatu padu ni. Jelas. Banyak ayat lah soal bersatu padu ni. Mahfuz pun hapai lah. Usrah pimpinan lah, usrah qiyadi lah segala macam dulu. Hapai sungguh-sungguh kita ni. Tapi bila mai pada momen itu, tak setuju. Tak setuju perpaduan maknanya nak apa? Nak perpecahan lah. Jadi kalau dah nak perpecahan, pasal apa nak tawar diri supaya orang sungai bakat pilih? Terserah pilih lah. Nah, habis satu bab. Cikgu Jo jangan bersyarah yang ni. Biar kita ajar bersyarah. Cikgu Jo, saya calon nombor satu. Boleh undi saya. Terima kasih. Cikgu Jo yang tu saja. Nah, boleh Cikgu Jo lah. Haa. Tak apa nak angguk dia letih dah. Uh, saya dulu bertanding lunas cikgu Jo. Menang tu dem, demam lima hari. Demam. Lepas tu hari ke-6 baru angkat sumpah. Di Dewan Negeri Kedah. Masa tu arwah Ustaz Fadeno. Jadi ketua pembangkang. Hari ke-6 baru angkat sumpah. Hari ke-7 seramah lah dalam Dewan Negeri. Nu cerita tahun 2000 dulu. Cikgu Jo tahun 2000 di mana? Ngajak lagi lah. Nah. Ha, ngajar lagi. Gua muda lagi, saya lama dah. Baik. Jadi, jelaslah mesej tu nah. Baik. Apa lagi yang dibangkitkan? Tak ada lah. Yang tadi saya kira revisi jawablah. Black Rock ka, subsidi ka? Tak ada apa dah. Tapi yang saya nak sebut adalah hak tu dia hinggap di luar ya. Tempat yang betul-betul depa -betul boleh berhujah adalah parlimen. Kita duk tunggulah. Baru ni laporan sohakam saya ada, Rafizi ada. Kami kena jawab, Han nak tanya apa? Adalah satu komplain daripada PAS. Dia kata, sungai bakap ni, ceramah kami pulih penuh. Pulis penuh pun gaduh. Bagus lah polis jaga keselamatan. Ada seorang MP pendang. Dia kata apa ni Yang berhormat? Menteri Dalam Negeri. Saya ceramah pun 20 polis. Bagus lah. Takkan nak suruh JKK jaga? Takkan nak suruh pegawai belia jaga keselamatan. Ya. Yang jaga keselamatan ni, polis di Raja Malaysia. Agensi penguatkuasa yang terbesar. Jadi kalau polis jaga keselamatan, itu adil namanya. Itu adil. Melakukan satu perkara, kena pada tempatnya. Polis guna kuasa apa? Akta Perhimpunan Aman. Saya jawab lagu tu lah. Jadi yang berhormat pendang nak ceramah-ceramah lah. Terus so, saya gaduh lah, polis jaga keselamatan je. Habis, apa lagi dia nak ingat? Tajuk apa lagi? Tak ada lah. Nah. Tajuk subsidi, YB Amir Menteri Kewangan Kedua jawab dengan jelas dan terang. Siapa yang bawa kereta diesel yang berdaftar dengan JPJ untuk kegunaan dan layak dapat? Habis kita lah. Kita ada data. 309 ribu layak dapat minta. Kalau ada tak minta lagi, tolong bagi tahu. Terus masuk duit dalam akaun. RM309,000, hak baru mohon dan dapat baru RM120,000. Ada RM200,000 lagi, mohonlah. Menteri Kewangan kata, mohon hang layak kami masuk terus duit dalam bank. Itu dia. Lori sayok, lori sayok dapat murah, dapat flikat. Lori ikan, lori ikan dapat murah. Nelayan, nelayan dapat murah. Yang Pas duk marah ni pasal apa orang Siam tak boleh beli. Ha tu dia marah. Ha tu zalim namanya. Orang Siam tak boleh beli diesel murah, orang Pas marah. Yang itu zalim namanya. Orang Malaysia bayar cukai, orang Siam dapat diesel murah. Patut rakyat sokong, tapi orang Pas marah kita tak bagi orang Siam beli diesel. Hari ini bila kita buat dah masuk 3 minggu Stesen minyak di sempadan di padang besar di bukit kayu hitam kubang pasu belah sana belah kolam nerang sana padang terap dulu satu bulan sejuta liter lah satu bulan dua ratus ribu liter lapan ratus ribu liter sebulan selamat duit kita pasal orang siam tak mai tu cerita makna keputusan yang betul bila kita selamat banyak tu Anwar Ibrahim kata Rafizi hang jaga data padu. Hang masuk duit dalam akaun rakyat. Ambil selamat yang itu bagi akaun rakyat. Saya biar Rafizi cerita. Anak seorang dapat berapa? Semua hak dia ceritalah, setalah bahagian dia. Maksudnya keputusan yang betul, dasar yang betul kita dah buatlah. Tak ada sebab nak rasa gelisah dan gundah gulana. Jadi tuan-tuan, kempen ini memadai pertama perkenalkan calon. Kedua, kalau pilih apa kelebihan dia, kerajaan jadi lebih kuat. Apa maksud kerajaan kuat? Politik lebih stabil, kerajaan boleh berjalan dengan lebih baik. Maksudnya urus ekonomi dengan baik, makmurkan ekonomi, kemudian bagi balik kepada rakyat. Jawab satu dua isu, seumpama isu keselamatan dan juga isu subsidi dengan harapan rakyat dapat ni. Jangan risau bagi pengundi Melayu Islam. Nah. Kerajaan ini ketepikan Islam, tak bela Melayu, tak kuat pertahankan Islam, tak betul. Eh. Yang kata tu Ustaz Pah di bawah. Tapi hari ini yang mai jumpa Dato' Sianwar, Sheikhul Azhar, Profesor Dr. Sheikh Muhammad Ahmad At-Tayyib. Boleh sebut nama menteri perpaduan boleh sebut. Ah. Ha. tahu Sheikhul Azhar ni siapa? Ha? Ah? Universiti Al Azhar universiti tertua di dunia, dia ketuanya. Nak jadi ketua ni, Universiti Al Azhar tamadun Islam, perkembangan tamadun Islam keilmuan. Kemudian menjadi model universiti seantero dunia. Termasuk Cambridge, termasuk Oxford. Model institusi pendidikan di kebanggaan orang Islam. Satu dunia sangat dihormati. Orang nombor satunya, Profesor Dr. Syekh Muhammad Ahmad Al-Tayyib. Hari ini dia datang ke Malaysia. Dia jumpa Datuk Sri Anwar Ibrahim. Hak Ustaz Pah duduk kampung kata tak cukup Islam. Sheikhul Azhar datang, dia tak mai jumpa Ustaz Hadi. Dia tak mai jumpa Ketua Pah Cawangan. Dia mai mengadakan pertemuan dan perbincangan dengan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Jadi tang tu ya orang boleh fikir dah. Tang tu pun dah terjawab semua dah. Nah, bila hari ini? Di mana dia pejabat Perdana Menteri? Tuan-tuan, jadi nak kata pengiktirafan dunia Islam itu dah terjawab. Jadi saya ambil 15 minit betul-betul eh? walaupun urus setia kata ada 5 minit. Tapi saya rasa sama mada'i mafu sudah dah. Sudah. Mustafa? Dah. Abul? Dah. Semua sudah. MP Miri sudah. bila main timbalan presiden dan pengarah perayaan, hangpa semua tak usah bercakap. Kita bagi kat Rafizi tu. Boleh tak? Kan? Siapa giliran bucat lepas ni? Ha? Ah, ha, calon mai ni calon. Saya dengan ini menjemput Cikgu Johari untuk menyampaikan ucapan dan seterusnya saya kita dengar ucapan saudara Rafizi. Terima kasih. Ibu nak. Nah.